Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita berjumpa kali pertama di live Facebook daripada Jakim bahagian dakwah Alhamdulillah terima kasih banyak Jakim kerana sudi menyebut saya untuk berkongsi satu tajuk yang saya rasa sangat menariklah tajuk untuk kita bincangkan pada pagi Jumaat pagi Jumaat yang mulia ni pagi yang disebutkan oleh Nabi SAW sebagai Sayyidul Ayyam Baik Tajuk yang diberikan kepada saya untuk kita sama-sama bincang pada pagi ini ialah Hijrah Menuju Negara Rahmah ha, Kita pun sekarang ini masih lagi dalam mood uh, hijrah ya. Hari ini 6 Muharram ya, eh, hari ini Alhamdulillah Dan uh, mood hijrah itu masih ada Dan uh, seperti mana kita uh, sering dengar ya, tentang pentingnya hijrah ini dalam hidup kita seperti mana yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dengan hijrah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu maka tertegaknya sebuah negara yang berdaulat di Madinah ya jadi secara umumnya kalaulah sekiranya um, hijrah itu tidak berlaku ya ada kemungkinan besar uh, usaha untuk mendirikan sebuah negara di Madinah tidak mungkin tidak dapat dicapai ya, seperti mana yang telah pun dicapai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi sangat penting hijrah ini jadi um, um hari ini kita hijrahnya cara dan keedahnya berbeza ya, daripada keedah dan cara yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana hari ini kita tidak lagi perlu untuk berhijrah meninggalkan tempat kita Kala, kalau pun ada ia mungkin bersifat sementara tidak macam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana ya bila orang bila Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah maka Madinah itu sudah menjadi tempat tinggal yang permanen yang tetap Ha? Tidak seperti kita Kadang-kadang berhijrah Saya pun pernah berhijrah Alhamdulillah ha, Dari satu tempat ke satu tempat Kerja mula dekat UAE Kemudian pergi Brunei Darussalam Enam tahun kat sana Kemudian hijrah ke Miri Sarawak Kemudian berhijrah Akhirnya sekarang berada di USIM Alhamdulillah Jadi hijrah ni sebenarnya memberi kita banyak pengalaman ya, Sebenarnya memberi kita banyak pengalaman Yang mana dengan pengalaman yang ada itu Memberikan, menjadikan kita lebih lebih matang InsyaAllah Alhamdulillah jadi sahabat-sahabat yang dikasih sekalian um, Bila kita cerita pasal hijrah juga Nabi SAW uh, ber, uh, bersabda ya, uh, Al-Muhajir man hajara nafsahu Mimma harmah Allah alaih SAW Orang yang berhijrah itu ialah mereka yang hajara ma haramallahu alaihi yang meninggalkan benda yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atasnya. Jadi itu juga dikira sebagai salah satu daripada hijrah. Artinya hari ini kita kena banyak-banyak banyaknya banyak -banyak apa? Banyak-banyak bermuhasabah diri. Bukan <coughs> apa? Kalau kita ni manusia memang banyak buat silap. Kita banyak buat silap dia sudah perkataan kita, buat, banyak silap, dia sudah perbuatan kita, ya. Dan berbagai-bagai baga lagi lah banyak kesalahan yang kita lakukan. Bahkan hari-hari di awal-awal pagi hari pun kadang-kadang kita dah buat silap. Apa silap kita? posting dekat Facebook benda yang boleh menyakitkan hati orang ah ha, tu kena hijrah tu ya kena hijrah sebab apa kalau tidak kalau sekiranya ha, kalau kita ada kawan 5000 lah dekat Facebook kita full eh friendly kita dah 5000 kalau kita contohnya ya membuat posting yang boleh membawa dosa yang menyakiti hati orang kemudian orang lain pula share maka sampai mati pun ya kalau benda ni terus berjalan dan berjalan berjalan maka kita tidak henti-henti mendapat dosa dosa percuma dosa free kata orang dosa kering sama juga keadaannya kalau kita buat baik ya kalau kita buat posting awal pagi pergi ke pejabat contohnya sebelum kita mulakan kerja kita start hantar ayat-ayat Quran contoh hadis-hadis tazkirah-tazkirah ringkas kita post kat dekat Facebook ke dekat IG ke dan sebagainya maka ini perkara yang yang sangat mudah sebenarnya nak buat eh ha, sangat mudah ya daripada kita pergi ambil gambar selfie dengan makanan kita jom ajak makan lebih baiklah kita kita buat posting contohnya perkara-perkara yang boleh membawa manfaat eh jadi kalau kita mati pun kalau perkara yang kita share itu ya di share juga pada, pada, orang lain tanpa putus-putus maka selagi itulah kita akan dapat ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu jadi kita kena banyak hijrah lah kalau dulu kita suka share benda-benda mengarut contohnya benda-benda yang yang berbentuk fitnah benda-benda yang yang berkait dengan contohnya isu-isu perkauman contohnya menimbulkan kemarahan dan sebagainya maka dengan semangat hijrah yang ada ini jom jom kita berhentilah cukuplah eh tak payah lagi lah kita nak teruskan tabiat lama tu jom kita berhijrah kerana hijrah itu pastinya akan bawa kebaikan untuk kita semua. Jiwa kita pun tenang. Sebab bila kita buat posting yang bagus, yang baik, orang akan suka. Tak ada orang nak marah kita, tak ada orang nak kutuk kita. Kan bagus tu. Kan, ya? ha, jiwa kita pun akan jadi tenang. Ya? Jadi <coughs> kalau tidak, contoh kita buat satu posting mengeji atau menghina seseorang. Jadi <coughs> kawan kita ada yang yang bersama kita, yang sokong kita, ada yang tak sokong kita ni pagi-pagi ni eh, mood awal pagi nak bekerja ni tiba-tiba ada kawan yang tak suka dia hentam kita dia kutuk kita balik ada jiwa kita dah mula mula kata orang dah menggelodak eh, kemarahan dah memuncak contohnya eh, jadi kita mula marah sedangkan kita nak buat kerja jadi kerja kadang-kadang tak tak jadi terbantuk kerja sebab apa duduk layan orang yang kutuk kita dekat Facebook jadi ruginya <coughs> ya, ruginya sedangkan kita kerja itu adalah satu amanah <coughs> satu amanah yang diamanahkan oleh Allah SWT Jadi jom kita banyak-banyak berhijrah Jadi hijrah ini penting Dan uh, Nabi juga menyebutkan bahawa La hijrata ba'dal ba fathih walakin jihadun wa Dan Nabi kata Mana tidak ada lagi hijrah yang berbentuk fizikal ya, Tidak lagi dituntut kita berhijrah Seperti mana hijrah Nabi dan sahabat Walakin jihadun wa Yang ada yang tinggal Ialah jihadun wa Jihad dan juga <coughs> niat yang baik Baik bila kita cerita, cerita pasal jihad Jangan kita anggap jihad itu hanya <coughs> Melibatkan peperangan Dan pertumpahan darah dan sebagainya Sebab kalau kita tengok di zaman Nabi SAW pun Jihad ini ataupun uh, Pertumpahan darah ataupun disebut ketal ya, Ketal ini berlaku setelah Maknanya tidak ada cara lain Ataupun dah tidak ada keadaan lain yang boleh Untuk sampaikan dakwah kepada umat manusia pada ketika itu adanya tentangan yang hebat ya uh, maknanya penentangan yang hebat maknanya, maknanya mereka orang Quraisy orang kafir contohnya menghalang nabi daripada berdakwah maka pada ketika itu barulah berlakunya peperangan dalam hal-hal yang lain maka nabi akan memilih memilih apa nama keamanan bukan memilih untuk berperang jadi kehidupan nabi bukanlah sepenuhnya berperang perang perang, perang kerja perang je tak bukan itu yang dilakukan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam jadi jihad yang paling besar seperti mana yang kita pernah dengar ya banyak uh, banyak kali kita selalu dengar dan selalu kita dengar hadis Nabi SAW bila Nabi lahir uh, Nabi SAW kembali daripada satu medan perang ya Nabi kata apa dia Nabi kata kita kembali daripada daripada satu peperangan yang kecil kepada satu peperangan jihad yang lebih besar maka sahabat pun peliklah macam mana tak pelik kan kita dah masuk perang dah ramai yang mati syahid yang ramai yang tercedera dan sebagainya tiba-tiba Nabi kata kita kembali daripada satu peperangan yang yang kecil atau jihad yang kecil dan kita masuk daripada jihad yang besar maka Nabi SAW ditanya oleh sahabat apa lagi jihad yang lebih besar ya Rasulullah daripada peperangan ni jadi Nabi SAW kata jihad melawan melawan nafsu ha, jadi hari ini sahabat-sahabat yang ada kita nak berhijrah lah ha, hijrah kita ialah Hijrah melawan nafsu kita. Hari ini banyak benda-benda yang kita lakukan, banyak kita mengikut hawa nafsu. Nafsu marahnya, <coughs> nafsu dengkinya, eh, nafsu tak suka dekat orang lah. Eh, nafsu mana mementingkan diri sendiri. Dan banyak lagi nafsu-nafsu yang kita yang kita terlalu ikut. Eh, ikut emosi, ikut nafsu. <coughs> Jadi semua ini ini adalah satu perkara yang yang tidak bagus. Jadi insyaAllah Ha, mulai hari ini kita pakat-pakat berhijrah lah insyaAllah eh? Jadi <tuh> itu secara umum uh, pengertian uh, hijrah yang kita nak lakukan Jadi baik berbalik pada hadis Nabi SAW menyebutkan tadi Kenapa hijrah, uh, kenapa melawan nafsu itu dianggap sebagai jihad yang besar Kenapa? <tuh> Karena secara umumnya eh, Orang yang gagal melawan nafsu dia Dia tak boleh berpikir perang pun ya? Betul tak? Ha, kalau contohnya kita, Nafsu kita apa dia Kalau kita nak pergi perang Kalaulah Perang itu menjadi pilihan Antara pergi dengan tak pergi <coughs> Bukan difardukan Bukan diwajibkan oleh Nabi Agak-agak ramai tak yang pergi Mungkin tak ramai Kenapa? Kerana nafsu mengatakan Pergi perang itu menyusahkan Betul kan? Perang itu menyakitkan Perang itu mak Maksudnya Ada uh, risiko untuk mati Ialah bagi orang yang beriman Dengan keimanan yang sungguh-sungguh tak, tak ada masalah lah Eh, mereka anggap kerana itu keyakinan mereka dan itulah yang sebenarnya mat mereka mati-mati syahid tidak ada masalah tapi kalau ikut nafsunya nafsu tak nak mati nafsu nak hidup eh nafsu nak mewah nafsu nak nak harta benda nafsu nak duduk bersama keluarga nafsu nak duduk dengan anak pinak nafsu nak nak bermewah-mewah tapi bila datang arahan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam arahan daripada Allah untuk pergi berperang maka mereka kena lawan nafsu kalau mereka gagal melawan nafsu maka jadilah seperti mana yang berlaku pada tiga orang sahabat ha, yang dipulau oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kerana apa? Kerana lambat pergi perang. Itu nafsu lah juga tu. Itu kesilapan yang dibuat oleh sebahagian kecil daripada para sahabat bukan tak pergi pergi tapi tapi para sahabat ni kata tak apalah kami pergi kemudian sebab sebab buah-buah tamas dengan masak kami nak kutip dulu lepas tu kami pergi itu pun telah dipulau oleh Nabi SAW artinya kalau ikut nafsu ramai yang tak pergi berperang tapi kenapa mereka berperang kerana mereka telah berjaya menawal melawan hawa nafsunya. Jadi bukan bermakna jihad itu tidak besar. Jihad itu tetap besar tapi yang pertama datangnya jihad melawan nafsu dulu. Lepas tu barulah kita boleh buat jihad-jihad yang lain. Kalau gagal melawan nafsu maka kita gagal untuk melakukan jihad-jihad yang lain. Apatah lagi kalau nak pergi medan perang, nak berperang, melegap ke Islam yang boleh mungkin kemungkinan mati, mungkin cedera dan sebagainya. Maka itu lagilah Uh, kuat pengorbanan maknanya uh, kesanggupan untuk melawan nafsu itu memang sangat sangat-sangat luar biasa yeah? baik <tuh> jadi uh, tajuk kita hari ini seperti mana yang saya jelaskan tadi hijrah menuju negara rahmah bila kita sebut menuju negara rahmah ni, artinya kita ini dalam perjalanan dalam proses untuk pergi atau untuk mendapatkan ataupun untuk mencapai negara kita ini sebuah negara dia sebutkan negara rahmah baik Maksudnya apa dia? Maksudnya bila kita nak pergi satu tempat maka kita kena kena buat persediaan lah. Ya, artinya kalau kita contohnya kawan-kawan kita baru balik haji. Jadi sebelum mereka pergi haji hari itu, ya mereka telah membuat persiapan berbagai-bagai pertamanya persiapan duitnya, ya persiapan dari sudut menjaga kesihatannya. Mungkin mungkin mereka juga jogging ya untuk untuk pastikan apa nama ni perjalanan untuk melaksanakan haji itu berjalan dengan baik dan lancar ya mungkin ambil vitamin mungkin ambil ubat-ubatan takut-takut nanti pergi kat sana sakit dan sebagainya macam macam lah dibuat persiapan jadi kalau nak pergi haji dikira sebagai satu hijrah yang kecil apatah lagi nak hijrah menuju negara rahmah oh, besar tu tuan-tuan ha, sahabat-sahabat semua itu satu satu gagasan yang Allah akbar bukan satu perkara yang mudah lah. Sebab apa? Sebab kita, kita di fasa-fasa yang lalu, kita berada dalam negara kita berada dalam keadaan yang yang banyak kerosakan-kerosakan yang berlaku, banyak rasuah berlaku, banyak uh, penyalahgunaan kuasa berlaku, banyak berbagai-bagai kezaliman berlaku contohnya. Jadi itu fasa yang lepas. Yeah? Jadi sekarang fasa yang itu kita nak tinggal ke belakang, kita nak pergi fasa yang baru. Eh, yeah? fasal negara rahmah ini menuju ke negara rahmah. Jadi, lagi lagilah kita kena kena buat persiapan yang sangat sangat mantap eh, sangat luar biasa. Baik. Apa apa dia negara rahmah itu? Ha, ini kita kena faham dekat ni, negara rahmah. Jadi, negara rahmah itu di antara ciri-ciri ataupun unsur-unsur yang mesti ada dalam sebuah negara rahmah itu ialah pertamanya pentadbiran negara mestilah diurus dengan dengan cara yang amanah dan berintegriti. Ha ini ini perkara yang penting sebab benda ini mungkin tidak berlaku di di zaman-zaman dahulu eh kan. di, di dalam apa namanya fasa pemerintahan yang terdahulu maka kita nak berhijrah jadi kita nak sebuah negara yang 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 berintegriti pemerintah pemimpinnya yang berintegriti jadi ia ia perlu amalnya diambil kira oleh semua yang terlibat sebab nak membina sebuah negara yang yang penuh rahmah ini yang rahmah ini maka bukan satu perkara yang mudah dia bukan hanya pemerintah saja dia bukan hanya rakyat saja dia adalah uh, maknanya kombinasi seluruh anggota masyarakat setiap orang yang ada di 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 Malaysia ini dengar kita perlu terlibat ya secara langsung atau tidak atau tidak langsung jadi artinya kita nak kita kena pastikan bahawa pemimpin yang ada hari ini menjalankan tugas mereka dengan baik ya menunaikan tugas mereka dengan penuh amanah Ha, mereka tidak lagi boleh kata orang ha, makna seperti orang yang sedang berbulan madu dah habis tempoh bulan madu sekarang ni masa untuk bekerja. Jadi um, jadi kita mahu ya semua pemimpin yang telah dipilih oleh rakyat dan kita juga kena faham pemimpin-pemimpin harus juga faham bahawa mereka itu dipilih oleh rakyat atas tanggungjawab ya atas tanggungjawab untuk menjaga kebajikan dan memberi perhatian kepada apa yang dikehendaki oleh rakyat keperluan keperluan yang di dikehendaki oleh oleh rakyat ya bukan kata orang aa, mengutamakan diri sendiri mencari kekayaan mengumpulkan kekayaan kemewahan dan sebagainya jadi itu bukan pemimpin yang dikehendaki kerana kalau ada lagi pemimpin pemimpin yang sebegini maka kita akan menemui kegagalan dan kita tak mungkin boleh mencapai negara rahmah jadi sebab itulah pemimpin-pemimpin mestilah beramanah dan juga yang juga berintegriti dan uh, Nabi Saw <coughs> uh, pernah bersabda, ya, jika urusan diserahkan kepada bukan ahlinya maka tunggulah kehancuran kata Nabi Saw. Ya, sebab itulah kita berkeyakinan. Ya, bahawa semua pemimpin ha, para nak dan sebagainya yang memimpin yang menjadi uh, apa nama ni yang berada jawatan-jawatan tinggi dalam kerajaan kita berkeyakinan mereka itu orang yang yang berkemampuan orang-orang yang mampu menjalankan tugas dengan baik dengan penuh integriti penuh amanah yang penuh keikhlasan dan tidak buka mencari kesempatan dan sebagainya kerana kalau sekiranya orang-orang yang memegang amanah diberi amanah ini tidak menjalankan amanah artinya dia telah mengkhianati apa nama ni tanggungjawab yang telah diberikan diberikan oleh oleh rakyat maka nabi kata apa fantazri sa'a maka tunggulah saat-saat kebinasaan jadi ini adalah uh, satu uh, peringatan untuk kita kita semua khususnya para, para pemimpin ya kerana uh, pimpinan itu adalah satu amanah yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu taala kulkum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati setiap kamu adalah pemimpin dan kamu akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu taala tentang orang-orang yang di bawah kepimpinan kamu. Ayat ini itu satu tanggungjawab yang yang sangat besar. Jadi sebab itulah ya, sepatutullah kita harapkan uh, semua pemimpin uh, yang ada hari ini insya-Allah boleh menjalankan tugas mereka dengan penuh amanah, dengan penuh keadilan dan pemimpin-pemimpin yang adil ini masya-Allah hebat. Ya di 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 dunia kalau mereka memimpin dengan adil, tunai kata tanggungjawab dengan baik, mereka sangat-sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu taala dan juga di sisi manusia. Pemimpin dihormati oleh rakyat. Pemimpin, walaupun kadang-kadang orang yang tak suka tu, ada yang kutuk dan sebagainya. Tapi secara umumnya pemimpin dipilih oleh rakyat dan mereka disanjungi oleh rakyat, dihormati oleh rakyat di dunia dan mereka alhamdulillah dengan jawatannya mungkin mendapat apa nama ni rezeki yang lebih hebat, lebih mewah di dunia alhamdulillah kalau mereka melakukan uh, tugas mereka dengan baik dan adil maka mereka insya-Allah akan diletakkan di bawah bayangan arasy Allah Subhanahu Taala yang disebutkan oleh Nabi SAW alaihi wasallam yaumala illa dhilluh. tidak ada lagi bayangan selain daripada bayangan Allah atau bayangan arasy Allah Subhanahu di Taala di akhirat antaranya disebutkan oleh Nabi SAW siapa dia al-imamul adil pemimpin yang yang adil maka kita menyeru ha, para, pemimpin, para, para pemimpin kita yang kita kasih untuk menjadi pemimpin yang adil insyaAllah supaya kita semua akan berada di bawah bayangan arash Allah SWT dan kalau sekiranya pemimpin-pemimpin yang ada berlaku adil tidak khianat kepada amanah yang diberikan oleh rakyat maka insyaAllah kita yakin Mani usaha kita ya, proses untuk menuju ke sebuah negara rahmat itu akan lebih lebih mudah dan lancar insyaAllah baik, itu yang pertama yang kedua di antara unsur yang mesti ada dalam negara untuk menuju rahmah ialah mesti bebas daripada rasuah. Alhamdulillah kita sangat-sangat gembira ya sangat teruja dengan apa yang telah pun berlaku dalam negara. Alhamdulillah kita lihat Perdana Menteri sendiri ya sangat serius dalam memerangi rasuah dan alhamdulillah kalau dulu ya kalau dulu kita kata yang ditangkap Uh, kerana rasuah oleh SPRM Hanya kata orang bilis-bilis Sekarang bapak-bapak jerung pun telah pun ditangkap Telah pun didakwa Jadi kita harapkan ini berterusan Bukan uh, maknanya memilih orang-orang tertentu saja Siapa saja terlibat Sama ada daripada pihak kerajaan Ataupun pihak pembangkang Siapa saja yang terlibat dalam kes rasuah maka semua mereka itu wajib diberi diambil tindakan yang yang sewajarnya se maknanya setimpal dengan dengan jenayah yang dibuat oleh masing-masing alhamdulillah oleh mereka masing-masing jadi itu pun penting jadi usaha yang uh, berterusan telah dibuat dengan penuh keseriusan uh, penuh komitmen uh, tidak ada makna pilih kasih dalam dalam mendakwa mereka yang yang melakukan jenayah dan sebagainya maka insyaallah kalau jenayah ini dapat dihapuskan walaupun ya mungkin kita kata mustahil lah nak hapus 100% sebab apa? Sebab selagi mana manusia ini bernama manusia, ya, maka hampir kita kata mustahil untuk hapuskan jenayah rasuah ini, aa, bahkan jenayah-jenayah lain juga. Ha? Uh, sepenuhnya hatta kalau kalau kita kata Malaysia ini satu ketika melaksanakan undang-undang syariah 100% hududnya, kisahnya, takzirnya dan sebagainya pun kita tidak boleh mengatakan bahawa jenayah akan boleh dihapuskan. No, tak boleh. Ya. Yeah. Kenapa tak boleh? Kerana ia terbukti di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam pun walaupun Nabi melaksanakan undang-undang syariah, Nabi pun bersama mereka pun ada di kalangan di kalangan masyarakat Islam pada ketika itu para sahabat sendiri pun yang melakukan zina contohnya. Jadi ini berlaku di zaman Nabi dekat dengan Nabi. Okey? Maksudnya maksudnya walau bagaimana jenis apa pun hukuman yang dikenakan kepada manusia, ya, yeah, maka manusia tidak mungkin boleh dihapuskan. Maknanya manusia yang yang buat jenayah ni memang ada kat mana-mana. Buatlah apa benda pun. Cuma yang kita boleh beri, uh, beri jaminan ialah kalau kita laksanakan undang-undang syariah, uh, ya, yeah, dengan uh, sepenuhnya insya-Allah kita boleh beri jaminan bahawa dia punya degree ataupun uh, dia punya rate of crimes itu maknanya uh, apa crime rates itu akan akan turun maknanya jumlah kes-kes uh, jenayah uh, jenayah ini insya-Allah akan menurun kan apa kita ambil satu contoh yang mudahlah kalau sekiranya orang yang um, orang yang berzina contohnya eh? orang yang berzina uh, kali ikut undang-undang Islam direjam sampai mati dan di uh, ditayang ke di khalayak ramai contohnya ya yeah? Uh, sebab antara syaratnya ialah falk, maknanya dikenalah Wali Hashad azabama taifatu minal mu'minin walaupun tidak disebutkan makna keseluruhan orang perlu dilihat sebahagian orang mukmin dilihat artinya kalau sekiranya satu-satu hukuman zina contohnya orang yang berzina dah kahwin kena rejam sampai mati dan direjam di khalayak ramai ramai orang tengok kan kemudian maknanya televisyen datang semua-semua live uh, YouTube-nya live Facebook-nya live Instagram-nya ada ditunjukkan ya, maka saya pasti saya pasti orang-orang yang ada niat untuk melakukan zina maka maka saya pasti dia tidak dia akan berfikir ribuan kali untuk meneruskan jenayah tersebut kenapa kerana mereka takut untuk untuk melakukan perkara-perkara yang diharamkan itu kenapa kerana mereka takut ditangkap dan dikenakan hukuman yang sama sanggup ke direjam kerana seronok beberapa minit contohnya akhirnya direjam sampai mati sanggup jadi bila kita tengok di hadapan mata kita yang diviralkan setiap hari contohnya kes-kes begini maka insya-Allah jenayah itu akan akan berkurangan tapi nak hapuskan mungkin payahlah eh makin sagi mana manusia itu bernama manusia maka amat sukarlah memang payah sangatlah sebenarnya nak nak hapuskan kalau jenayah kalau hapuskan manusia barulah jenayah tak tak ada jadi sagi manusia ada sebab manusia ni macam-macam ya eh, manusia ni macam-macam ya walaupun kita tengok hari ni kalau di Malaysia ni orang yang mengedar dadah contohnya dikenakan hukuman maknanya mati mandatory contohnya jadi masih lagi ada masih lagi ada sebab apa sebab yang yang terlibat itu adalah manusia jadi manusia ni dia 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 fikir macam mana dia fikir dia nak senang nak kaya nak kaya cepat dia tak kisah mati nasiblah kalau tak mati kaya raya jadi jutawan contohnya ha jadi jadi ada manusia yang berfikiran macam tu walaupun iyalah Uh, hukuman begitu berat telah dikenakan, tapi mereka tetap lagi masih masih meneruskan apa yang yang mereka nak lakukan. Jadi, sahabat-sahabat uh, yang sekalian keselian uh, ya antara itu itu perkara yang uh, kedua uh, perkara yang kedua yang yang perlu ada dalam sebuah negara yang untuk menuju rahmah negara rahmah itu yang kedua yang yang seterusnya ialah adil dan saksama. Uh, jadi ini kita kena pastikan dalam negara ya setiap perundangan setiap apa nama yang yang dilakukan oleh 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 contohnya oleh pemimpin oleh oleh negara maka hendaklah berlaku adil kepada semua masyarakat semua rakyat yang ada di bawah pemerintahan kita tahu bahawa dalam sistem demokrasi ini bila dapat contohnya kita apa nama ni pakatan harapan telah memenangi pilihan raya yang ke-14 PRU 14, jadi uh, tetapi bukan majoriti yang besar, bukan bukan apa tutup majoriti, bukan dua parti ke majoriti. Arti majoriti yang yang simple majoriti, majoriti yang, yang yang kecil. Jadi bila ada majoriti yang kecil, artinya masih ramai lagi yang di luar sana yang tidak menyokong kerajaan. Ya? Kalau kita kata yang menyokong kerajaan sekarang 40%, artinya 40% ada ada 40% lagi yang tidak menyokong. Ramai itu 40%. Jutaan lagi rakyat Malaysia yang tidak menyokong pakatan harapan. Ya? Jadi jadi sudah pastinya Ya, dalam dalam uh, untuk, untuk mendapatkan uh, untuk menuju ke negara rahmah, ya maka pihak kerajaan kena mengambil inisiatif untuk memberikan ya, bantuan dan juga pertolongan kepada semua rakyat tanpa mengira mereka itu pembangkang atau tidak. Ya, itu tanggungjawab kerajaan. Kerajaan bukan hanya untuk orang yang menyokong perkataan Kerajaan untuk semua rakyat Malaysia, mereka itu Islam ke? tak Islam ke ya mereka itu menyokong kerajaan ke um, um, melawan kerajaan hari-hari ke, untuk kerajaan pun bila mereka layak untuk mendapatkan uh, bantuan maka mereka perlu dapat bantuan tersebut ya yang dikutuk tu dia dia deal cara lain pula kalau dia buat fitnah maka tangkap dan lah dia ha, penjara lah dia itu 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 kes lain tapi kalau dia sebagai seorang rakyat ya Uh, sama ada dia sokong ke tak sokong maka kerajaan wajib berlaku berlaku adil sama ada yang muslim ke tak muslim itu wajib berlaku adil kalau kita nak ha? kalau kita nak jadikan negara kita ni sebuah negara rahmah perlu berlaku kira berlaku adil sebab itulah kita sebutkan tadi bahawa pemimpin-pemimpin uh, yang berlaku adil ni dia tempatnya mana tempatnya di bawah arash Allah subhanahu wa ta'ala sangat bertuah orang-orang ya? yang dia lah dipilih untuk jadi pemimpin tapi ingat ataunya ha, dia sangat besar eh ha, semuanya akan disoal di hadapan Allah Subhanahu taala eh baik kemudian di antara ciri yang perlu ada juga ialah hendaklah ha, mengutamakan rakyat dan bukan diri sendiri ini sangat penting seperti mana kita dah jelas di awal tadi mana pemimpin dipilih ya oleh Allah Subhanahu taala dalam ayat Allah Subhanahu taala menyebutkan bahawa em um, sebutkan ya qulillahu mamalikul mulk tu'til kul tu'til mulk man tasha wa tu'iz man tasha wa tu'iz man tasha wa tuzill man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir Allah Taala sebut dalam Quran katakanlah ya Allahumma wahai Tuhan ya malikal mulk Tuhan yang memiliki uh, segala apa mulk pemerintahan tu'til mulk man tasha engkau memberikan al kekuasaan kepada orang yang kamu suka wa tanzi'ul mulka man tasha dan kamu juga akan mencari mentarik menarik balik kekuasaan ataupun pemerintahan yang ada pada seseorang mengikut apa yang kamu hendak kamu jugalah yang memberikan kemuliaan kepada manusia dan kamu jugalah yang yang memberikan kehinaan kepada manusia jadi para pemimpin semua perlu ingat bahawa bila kita berada di satu posisi itu sebenarnya adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Taala bagi pemimpin dia kena sedar ini ini, ini dia bukan kehebatan dia Jangan kita rasa kita hebat, jangan kita rasa oh aku akulah orang yang paling hebat sebab aku jadi pemimpin. Memang itu ciri-ciri yang perlu sebagai seorang pemimpin, tapi pada hakikatnya yang memilih, yang melentak semua pemimpin-pemimpin di tempat yang sekarang adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Taala boleh tarik. Dan ini berlaku di zaman di, di pemerintahan yang terdahulu. Siapa sangka mana 60 tahun pemerintahan yang terdahulu memerintah dan akhirnya Allah Taala tarik. Kerana apa? Kerana itu kehendak Allah. Allah boleh campak dalam hati-hati manusia ya untuk menukar tapi itu kehendak Allah. Jadi kita kena faham, dia kita tidak akan berada di sana selama-lamanya sebab itulah Tunaikanlah ya tanggungjawab kita dengan dengan sebaik-baiknya insyaallah ya. Baik, jadi antara ciri ataupun unsur yang perlu ada ya dalam apa nama ni uh, untuk menjamin ataupun untuk sampai kepada sebuah negara rahmah rakyat mestilah diutamakan dan bukan diri bukan diri sendiri. Ya, bukan disediakan apa? kerana seperti mana kita jelaskan tadi, ya bahawa um, sebuah negara lama itu negara, negara sebuah negara yang aman, eh, sebuah negara yang adil, eh, negara yang tidak ada rasuah sebagainya. Tapi satu lagi ialah um, rakyat mesti mesti dahulukan. Maknanya kena pemimpin kena turun padang, pemimpin kena berjumpa dengan rakyat, eh, pemimpin kena kena rendah diri, jangan sombong, jangan takabur dengan kuasa yang diberikan oleh Allah Taala. Ya, jadi um, jadi di sini sebab kita sekarang berada di era Malaysia baru, kita tak nak lagi ha, seperti pemimpin-pemimpin yang terdahulu yang banyak membuat kerosakan, kita nak pemimpin-pemimpin yang berjiwa rakyat, yang sedar, yang tahu tanggungjawab mereka, yang memberikan apa namanya, perhatian kepada rakyat, kebajikan rakyat. Yeah pergi ke kampung-kampung tengok ya, apa yang berlaku rakyat ramai yang miskin penerus-penerus getah contoh di kampung saya di Jerantuk di Batu Balai ramai yang miskin kenapa mereka itu mereka getah getah harga getah pun murah contohnya jadi bantu mereka cari keadaan macam mana nak membantu rakyat jadi insyaallah kalau rakyat ini dibantu maka insyaallah ya, dalam pemilihan raya pilihan yang akan datang maka insyaallah ya pakatan harapan boleh terus memerintahkan kita bukan kata kita tak nak eh? apa yang berlaku apa yang selalu diwawakan di luar sana eh, harapan mengenai apa ni sepenggal eh. kita tak nak kita nak kalau boleh 10 20 penggal dan Insya insyaallah supaya banyak lagi perkara-perkara yang baik boleh dibawa dan dilaksanakan dalam dalam negara kita yang kita kasih ini baik jadi untuk ya untuk kita capai kepada negara rahmah kalau kita pergi haji kita kena bawa bekal, bawa kena bawa duit, ya, kena bawa pakaian yang mencukupi, Uh, kena dapatkan tempat untuk tinggal dan sebagainya kena ada transport itu bekalan-bekalan yang patut dibawa eh, kalau kita nak pergi haji tapi kalau kita nak menuju negara rahmah ni apa benda yang perlu kita ada ha, itu pun kena ada bekal juga kena ada ada persiapan persiapan juga macam mana nak sampai ke situ eh macam mana kita nak sampai nak sampai ke situ baik oh kita dah dah hampir tamat ya eh? baik kita teruskan sedikit ya sehingga ada isyarat nanti ha, insyaallah kita ada kita sambung sikit lagi baik bekalan dia yang yang pertama ialah benda yang perlu ada ialah yang perlu dilakukan di khususnya di peringkat pimpinan ialah memberikan al ilmu wal fahmu perlu ada ilmu dan ada kefahaman rakyat perlu diberikan ilmu maklumkan mereka berikan informasi yang secukupnya kenapa pentingnya negara rahmah ini jadi kita nak rakyat semua faham apa dia negara rahmat. Apa, kenapa perlu sangat kita menuju, menuju kepada negara rahmat. Ya. Yeah. Kita perlu juga uh, kemudian al-faham kena faham betul-betul. Rakyat perlu diberikan kefahaman. Artinya gunakan segala media yang ada ya yeah, dengan uh, live Facebook macam kita buat sekarang dengan uh, televisyen kita ada Al Hijrah dan sebagainya. Semua uh, apa nama ni media-media milik kerajaan perlu digunakan semaksimum mungkin untuk Mewawarkan semua agenda kerajaan gagasan negara rahmat ini perlu difahami oleh semua rakyat. Kalau rakyat tak faham maka rakyat akan menentang. Jadi yang menentang ini bukan hanya bukan hanya apa nama ni orang yang membangkang eh. Kadang-kadang penyokong Perkataan Harapan sendiri pun mungkin akan akan menentang kalau mereka tidak faham. Jadi hari ini orang menentang. Kenapa orang menentang tulisan jawi contohnya? Kerana mereka tak faham. So berikan kefahaman kepada mereka insya-Allah. Jadi bila mereka faham lagi mudah untuk untuk mereka mereka menerimanya. Kemudian yang kedua yang perlu ada atafahum. Kita nak habiskan sikit lagi eh. Ada apa lagi? Boleh terpulang Ustaz. Ya, oh, kita habiskan. Ha, um, Kalau ikutkan habis pukul, pukul 11. 11 kan? Okey. Tak apa boleh, boleh habiskan. Lebih sikit saya habiskan ya. Eh? Okey. Yang keduanya selepas kita dah bagi faham, dah bagi ilmu kepada masyarakat, kepada rakyat, mereka dah faham apa kepentingannya, keindahannya berada di sebuah negara rahmat, maka perlu ada tafahum. Tak faham tadi, kalau faham, ini tak faham. Faham memahami antara satu sama lain. Kerajaan kena faham rakyat, rakyat kena faham kerajaan. Maknanya pemerintah kena faham, orang yang membangkang, pembangkang juga kena memahami. Semua rakyat perlu memahami di antara satu sama lain. Faham tugas masing-masing, tugas dan peranan masing-masing kena tunaikan sebaiknya, kena faham memahami. Kalau kita, macam mana, kenapa berlakunya contohnya... Uh, apa nama ni isu berkaitan dengan agama dan sebagainya kerana mereka tak faham. Jadi kita sebagai orang Islam kena berikan kefahaman. Dan bila kita faham, bila faham memahami antara satu sama, lain, contoh yang mudah. Kalau tak faham dan tak boleh faham memahami, maka akan jadi masalah. Azan pun jadi masalah sebab kalau orang non muslim duduk dekat surau, pagi-pagi pukul 5.30, pukul 5.40, 5.50 dah azan. Azan tu kuat. Jadi orang yang tak tidak ada faham memahami, dia tak memahami setiap ini dia akan marah. Jadi akan menimbulkan uh, masalah dalam dalam masyarakat. Jadi kalau memahami antara satu sama lain maka tidak ada isulah, mudahlah. Ah ha, perjalanan dia kita untuk menuju sebuah negara rahmat itu akan lebih mudah. Baik, yang ke ketiganya perlu ada tasamuh, kena ada toleransi. Sebab dalam dalam kita hidup ya, dalam kepelbagaian yang ada, agamanya berbeza, bahasanya berbeza, culture ataupun kebudayaan yang berbeza, maka maka kadang-kadang payah untuk kita harmonikan di antara di antara apa, apa situasi yang ada. Jadi kita kena kena tasamuh, kita kena betul ansur kita selagi mana dia tidak melibatkan akidah contohnya tidak melibatkan hukum yang yang apa namanya qat'i yang jelas yang putus dalam Quran dan hadis contohnya kalau kita boleh kompromi kompromilah nah, demi untuk kebajikan dan kebaikan kita bersama jadi orang agama lain pun kena kena ada tasamuh kena ada toleransi orang Islam memberi kesan kepada semua orang kalau berlakunya peperangan, berlakunya kekacauan, orang Melayu susah, orang Cina susah, orang India susah, segalanya susah. Sebab kenapa kita lupa, kita tidak tidak mencari jalan titik pertemuan di antara semua kaum yang ada supaya kita boleh hidup dalam keadaan harmoni, tolong menolong, kasih sayang di antara satu sama, sama lain, orang yang Islam beramal dengan cara Islamnya, orang yang yang Buddha beramal dengan cara Budanya, yang Hindu cara Hindu-nya, Kristian dengan cara Kristiannya, masing-masing ada jalan-jalan tersendiri yang mereka diberikan pilihan. Ya? Jadi marilah kita sama-sama ya, Bertolak ansur Marilah kita sama Berkasih sayang di kalangan kita Jauhilah segala perkara-perkara ya. tidak, tidak kiralah siapa ha, Sama ada kita di pihak Menyokong kerajaan atau tidak menyokong kerajaan Yang penting kita nak negara kita aman Kita nak menuju ke negara ramah Jom kita sama-sama berhijrah Jom kita tinggalkan sifat-sifat yang buruk Jom kita tinggalkan kebencian-kebencian Yang selama ini kita tahanan dalam hati kita Supaya apa? Supaya kita boleh duduk sama Bincang sama bekerja sama-sama untuk menuju ke sebuah negara rahmat insyaAllah jadi sahabat-sahabat yang dikasih sekalian itulah celoteh pagi kita pagi ini ya, sembang-sembang kita mudah-mudahan ada manfaatnya yang baik daripada Allah SWT yang lemah yang kurang saya minta maaf banyak-banyak yang mudah-mudahan ada manfaatnya insyaAllah dan terima kasih kepada pihak bahagian dakwah jakim kerana memberi peluang untuk saya berceloteh di pagi ini mudah-mudahan kita jumpa lagi di lain masa insyaallah aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum warahmatullahi wabarakatuh jumpa lagi insyaallah jutaan terima kasih kerana menonton video ini jika ingin bermanfaat sila like, share dan subscribe Assalamualaikum warahmatullahi saya Ustaz Dr. Nik Rahim bin Nik Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh